Exato. Daí tá começando. Easy, bro. Why you play Paco? Easy, it's so easy, bro. I can win that one. It's always easy. What's the bep? No, cepat Adam sebentar. Easy. Kunci, oh ini kunci. Ini lah, ada cerita lah, bukan itu enam sebelas. Wow, jangan. Hijau, hijau. Hijau. Tá bom, gente, que tô lendo. Mà luôn coi tao cũng có trả tòa là cũng chúng ta cần nữa tại nhà tao lại skip toilet apa dam? I'll friend it you bitch. You say you want me or miss apa? Salah, cinta situ. Salah. Yo dah tangga je kau takkan tahu.
no, I'm waiting, bro. I want to go my bed. Where? Yeah? Atau kenapa? Hello, baby. Ah, mana baby? Mana ada bodoh? Aku sus. Zaya, you make me blushing. Say that name. Oh my god, I'm dead. Aku sakit tu main kata buat Jepun pula ni. Wei Adam, kita main kata buat Jepun eh Adam. Jepun. Jepun! Kau tengok chat tu. You can do it. Jahan him. What the fuck you talking about? What the fuck? Yo, I like party purple. I love party purple. Thank you. Party purple is hot! Oh my god, thank you, sir. Aku suka party purple lagi. I don't have life. Masa aku ada blue boyfriend pula ni bodoh? Lebih. Tak ada Adam dua boyfriend? Tak. Yes, yes, I'm a crush. Ah, no, my boyfriend, not my boyfriend. Jump out, Squealer! You're my boyfriend. You're my boyfriend. No. You're blushing, right? You're blushing, right? And why you say you love me, huh? Skip it in toilet. Are you skip toilet? Come on, you can do it, skip toilet. It is all easy, Obi. What the hell is skip toilet? Why is that no? Don't be wrong. Aku
gigi aku tak hitam. Kenapa aku masuk dalam mulut? Kenapa aku masuk dalam mulut ni? Belak ni, geli pun. Weh, banyak makan dah. Weh, time puasa ada makan dulu, weh. Ibu yang bangkai. Agak-agak lah. Ada makanan bodoh aku time puasa yang baru. Oh my god! Ada pizza, Pak. Abah. Hah? Abah, Abah, Abah! Bukan tak tahu. Aku isap ganjal. Aku isap ganjal. Ya, Bruno. Hah? Apa? Ada bom. Apalah. Mak kau. Apa banyak makanan bodoh? Oh makan. Thank you.